Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali dalam berita pas bersama saya Siti Nadira Khalid. PAS kecam tram isytihar Baitul Maqdis ibu negara Israel. Parti Islam SeMalaysia PAS mengecam tindakan Donald Trump isytiharkan Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel yang disifatkan mencabar kesabaran umat Islam dan mencemarkan kesucian bumi Al-Quds. Keberanian Trump disusuli selepas kejayaan Amerika Zionis mencampuri urusan negara-negara Arab khususnya kejayaannya mengikat Arab Saudi sebagai rakan karibnya melalui strategi mengapi-apikan semangat perkauman dan mazhab sehingga berjaya menimbulkan kekacauan dan huru-hara di Asia Barat. Situasi ini lagi membenarkan rahsia pemetaan dunia baru yang sedang berjalan supaya negara-negara Islam disibukkan dengan peperangan sesama sendiri sehingga mengabaikan perjuangan pembebasan Palestin dan Baitul Maqdis. Sejarah tamadun dunia telah membenarkan hanya Islam sahaja yang berjaya mewujudkan keadilan kepada masyarakat majmuk dengan membenarkan penganut Kristian dan Yahudi untuk beribadat dengan bebas dan aman tiada harapan keamanan daripada Amerika dan Zionis yang bergelar ketua pengganas dunia dan pembunuh utama nyawa umat Islam. PAS mengajak kepada semua umat Islam tanpa mengira kaum, mazhab dan fahaman politik untuk bersatu menentang pengisytiharaan Trump ini. Melalui kerajaan Malaysia, pas mengharapkan Perdana Menteri menghantar surat bantahan kepada Rumah Putih dan memanggil segera kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia bagi menunjukkan bantahan dan kemarahan rakyat Malaysia. Baitul Maqdis adalah titik kesatuan umat Islam berpaksikan syariat Islam yang adil. Justru itu, PAS mengarahkan semua ahli untuk hadir himpunan aman membebaskan Baitul Maqdis di Kedutaan Amerika Syarikat, Kuala Lumpur dan di setiap negeri masing-masing pada 8 Disember 2017 serta menjemput NGO-NGO dan mahasiswa untuk turut hadir bersama. Tiana Makna Palestin Tanpa Baitul Maqdis Pengerusi Kesatuan Ulama Islam Sedunia, Prof. Dr. Yusuf Al-Qardawi menyeru umat Islam seluruh dunia bangkit menyalakan bantahan terhadap pengiktirafan Baitul Maqdis sebagai imu negara Israel. Beliau yang juga tokoh ulama Islam Mersih berkata, kita perlu menyatakan solidariti dan menentang pengiktirafan yang dilakukan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Kita perlu bangkit. Kita perlu berani untuk katakan tidak terhadap isu ini. Apa guna Palestin tanpa adanya bumi Baitul Maqdis? Di manakah umat Islam saat kita dihina seperti ini? Di manakah dunia Islam saat tanah kita dirampas? Di manakah umat Islam yang bertebaran dari timur ke barat? Katanya, menurut si akaun Twitter beliau. Trump semalam mengisytiharkan Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel yang baharu. Dalam masa yang sama, Trump juga mengumumkan Amerika Syarikat sedang membuat persiapan bagi memindahkan kedutaannya di Tel Aviv ke Baitul Maqdis. Meskipun mendapat kencaman daripada pemimpin dan umat Islam seluruh dunia, namun Amerika tetap dengan pendirian yang tidak berubah. Ketika mana Baitul Maqdis diiktiraf sebagai ibu kota Israel, Amerika Syarikat kini menjadi negara pertama berbuat demikian pasca perang pada 1948. Pas relief hulur bantuan musim sejuk untuk pelarian Syria. Rombongan pas relief telah tiba di Antakya, Hatay, sempadan Turki Syria untuk agihan makanan dan selimut dengan kedatangan musim sejuk tahun ini. Hasil sumbangan orang ramai melalui tabung kemanusiaan antarabangsa, pas relief dan sumbangan Yayasan Kubra, Yayasan Aflin Syauki dan MAPIM, misi kali ini dapat menyediakan 1,000 set selimut dan 1,200 pek makanan dibawa dengan dua buah lori kontena. Agihan dibuat di kamp-kamp di Syria dan di perbatasan Turki sendiri. NGO tempatan, kansuyu dan pimpinan Sadet Partisi bahagian Artakia menjadi pengurus lapangan dan misi ini telah berjaya dilaksanakan sepenuhnya dengan sokongan daripada pihak mereka. Delegasi PAS Relief diketuai Ustazah Noridah Muhammad Saleh selaku Ketua Dewan Musimak PAS Malaysia merangkap timbalan pengarah PAS Relief disertai oleh Dr. Rosni Adam selaku Ahli Jawatan Kuasa PAS Pusat, Haji Adramusa Musa selaku Pendahari PAS Relief, Ustaz Hamad Tarmizi Sulaiman selaku Ahli Jawatan Kuasa PAS Relief, Ustaz Hanif dan Ustaz Hamdi dari Rayasan Kubra dan Haji Yahya Ali dan Ramli Ismail dari Badan Perhubungan PAS Negeri Terengganu dan beberapa peserta lain. Semoga sumbangan ini dapat menyelamatkan nyawa anak-anak pelarian yang kesejukan dan kelaparan. Terima kasih kepada para penyumbang. Semoga Allah melipat gandakan rezeki, nikmat dan keampunan kepada kita semua Orang ramai yang ingin terus membuat sumbangan ke tabung ini bolehlah berbuat demikian dengan menyalurkannya ke akaun bank Tabung Kemanusiaan Antarabangsa di nombor tertera RUU 355 bukan masalah PAS lagi. Bola sekarang di kaki AMNO. PAS menganggap nasib rang undang-undang persendirian untuk meminda akta Mahkamah Syariah bidang kuasa jenayah atau RUU 355 yang belum dibahaskan di Parlimen sebagai bukan tanggungjawab pihaknya lagi. Sebaliknya ia adalah tanggungjawab kerajaan Barisan Nasional yang diterajui AMNO yang sedang mengadakan perhimpunan agungnya ketika ini. Naib Presiden PAS, Datuk Muhammad Ammar Nik Abdullah berkata, tanggungjawab itu kini digalas Parti AMNO dan Speaker Dewan Rakyat. Mengibaratkan seperti bermain bola sepak, menurut beliau, PAS sudah melakukan hantaran. Kini bola di kaki AMNO untuk menjaringkan gol. Beliau dipetik sebagai berkata, banyak orang pertikai kata PAS kena tipu. Sebenarnya kita dah tendang bola ke kaki AMNO, sepatutnya AMNO kena tendang masuk gol. Jadi bukan masalah pas lagi sebab kita dah pas the ball, katanya ringkas kepada media selepas menghadiri mesyuarat ex Kelantan di Kota Baru hari ini. Sebelum ini, RUU 355 dibentangkan kali ketiga pada sesi persidangan Dewan Rakyat pada April tahun lalu oleh anggota Parlimen Marang, Datuk Seri Abdullah Hadi Awang sebagai usul persendirian. Usul tersebut kemudiannya disokong oleh anggota Parlimen Kota Baru yang berhormat Datuk Takyudin Hassan. Pada 17 Oktober lalu, PAS mendesak perbahasan RUU 355 dibeli ruang pada sidang parlimen kali ini namun tidak mendapat perhatian speaker. Terdahulu RUU 355 dilaporkan sudah berada dalam senarai ketujuh aturan mesyuarat namun speaker memaklumkan dewan rakyat hanya akan berbahas sehingga aturan keenam sahaja. Tambah Muhammad Amar yang juga timbalan menteri besar Kelantan, tanggungjawab pas untuk bawa RUU 355 ke parlimen sudah selesai selepas ia dibentangkan kita sudah bentang kalau main bola kita sudah hantar ke kaki Amno sepatutnya Amno yang cari gol ujarnya rakyat Malaysia kecam Amerika tiraf Baitul Maqdis ibu negara Israel pada 8 Disember 2017 rakyat Malaysia telah berhimpun di hadapan kedutaan Amerika Syarikat di Jalan Tun Razak tanpa mengira fahaman politik masing-masing. Mereka berbuat demikian untuk menyatakan bantahan dan mengutuk pengiktirafan Baitul Maqdis adalah ibu negara batu baru Israel oleh Donald Trump, Presiden Amerika Syarikat beberapa hari lalu. Mari kita ikuti beberapa temu ramah yang sempat wartawan kami rakam sejurus pehimpunan aman tersebut. Apa perasaan ustaz di dalam hati waktu ini? Pertama sekali saya rasa seronok melihat solidariti umat Islam terhadap dalam isu ini. Kita melihat tadi bagaimana pelbagai pihak tanpa mengira parti politik, tanpa mengira NGO NGO dan juga pelbagai individu yang hadir bersama pada hari ini untuk menyatakan bantahan terhadap pengumuman Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Uh, pertama sekali yang saya cukup terharu ialah uh, rupanya umat Islam ni boleh bersatu. Eh, apabila mereka uh, menghadapi musuh yang sama uh, iaitu lah Israel Zionis dan juga uh, Trump Amerika kita lihat umat Islam tidak mengira latar belakang uh, ideologi politik dan juga latar belakang NGO mereka boleh bersatu sebenarnya. Kehadiran puluhan ribu pada hari ini menunjukkan bahawa rakyat Malaysia walau pelbagai bangsa keturunan etnik dalam latar pendidikan bahkan pelbagai ideologi politik mereka boleh disatukan di atas semangat untuk membela kiblat pertama Islam, membela tanah suci umat Islam Al-Quds. Alhamdulillah saya sangat seronok pada hari ini dan uh, semoga himpunan hari ini merupakan bukan merupakan himpunan terakhir umat Islam mesti melakukan tindakan proaktif selepas ini. انا فقط اريد ان اعرج على قضيه اساسيه هنا ان من لم يعرف تاريخ القدس فهو لم يقرا التاريخ جيدا لان القدس هي عربيه اسلاميه بحته منذ ان قامت الديانات الثلاثه فالقدس هي مهد العروبه ومهد الاسلام ومهد الحضاره للذين يجهلون التاريخ وجه رساله الى الرئيس ترامب بان القدس سوف تبقى عاصمه ابديه للدوله الفلسطينيه Hanya yang benar dan terkini terus kepada anda. Bertemu kembali di lain masa. Saya Siti Nadira Khalid, Sejahtera Bersama Islam. Assalamualaikum.